Meskipun dihina, dicerca, dimaki serta difitnah, Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak pernah melayan perbuatan jahat itu, malah terus-menerus membalas dengan kebaikan. Satu lagi kebaikan Anwar terbongkar apabila Ketua Pegawai Eksekutif Cinta Gaza Malaysia, Muhammad Nadir Al-Nuri Kamaru Zaman menedahkan Perdana Menteri merupakan watak utama dalam misi gila membawa anak-anaknya pulang ke Malaysia. Muhammad Nadir dalam satu hantaran di Facebooknya berkata, segalanya bermula apabila beliau bersama sahabatnya, Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia, Dr. Ahmad Sani Abdul Alim Arabi berpeluang untuk menemui Datuk Seri Anwar Ibrahim pada satu majlis di Shah Alam. Katanya ketika itu, beliau sempat memberitahu kepada Anwar bahawa keluarganya terkandas di Rafah. Dan ketika itu, Anwar hanya berkata, "Saya akan bantu." Namun dianggap sebagai bahasa orang politik. Hakikatnya, sehari sebelum Aidilfitri, beliau telah dihubungi setiausaha politik kepada Perdana Menteri Ahmad Farhan Fauzi dan akhirnya dapat bersatu kembali bersama keluarganya yang jauh terpisah di Palestin. Bukan mudah untuk bawa rakyat keluar dari Rafah. Namun dengan kebijaksanaan Anwar dan pasukannya, perkara tersebut tidak mustahil demi rakyat Malaysia. Anwar turut menyatakan penghargaan kepada Presiden Mesir Abdel Fattah Al-Sisi dan Kerajaan Arab Mesir kerana memberikan kerjasama dalam membantu membawa pulang keluarga Muhammad Nadir. Selepas lebih 180 hari penantian untuk kembali bersatu ke pangkuan keluarga, Anwar berjaya menyatukan semula individu hebat ini bersama keluarganya. Syabas diucapkan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim dan kesemua mereka yang terlibat.